PKPD. PKPD. Tengok gitu dia lari. Anak dia tu. Anaknya. Mari. Mari. Oh, kaki sakit. Dia nak mari. Kira anak dia. Oh, banyak. Puan nak puyuh. Oh, banyak. Oh, boleh. Mari. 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 Lalu. Lalu hari dia juga. Kan? Mari. Dua. Apa? Apa? Jangan masuk ni. Hei, PKPD mana boleh? Mana boleh masuk? Mata balik. Mata balik. Oh, 2000. PKPD ni duduk rumah lah, oi. Baru tak ke? Alah, alah, alah. Compound baru tahu. Ha? Kabut lagi. Oh, 9 ekor, no. Kancik.